Assalamualaikum guys, bagaimana kita nak meneruskan transaksi kalau seller kita ada kat luar negara? Okay, kita ada satu kes sekarang ni, seller dalam keadaan proses penceraian. Jadi yang suami dia ada dekat Malaysia tapi isteri dia ada dekat luar negara. Jadi adakah kita boleh meneruskan transaksi tersebut? Jadi ini adalah apa yang saya buat sebelum ni. First of all, kita kena dapatkan persetujuan daripada buyer dan daripada seller bahawa sekiranya transaksi ni berlaku, berapakah apportionment untuk gain ataupun pendapatan ataupun hasil jualan daripada rumah tersebut lah. Jadi katakan kalau sekiranya ada seller tu perempuan, dia mungkin nak minta harta sepercarian campur dengan alimony punya duit kan. Separuh campur dengan alimony. Jadi kat situ kalau sekiranya suami dia setuju, then kita kena buat perjanjian first. Kita pakai lawyer punya agreement, side agreement. Kalau dia come lantikkan sekali, dia lantik dan dia agree bahawa apportionment dia mengikut berapa-berapa. Jadi lepas kita dah dapat buyer, buyer tu macam proses biasa. Bila sign, bila time untuk signing, okay, you masukkan all benda yang perlu disign tu. Lepas satu pihak Malaysia dah sign, bawa, nak bawa pergi ke luar negara tu, you FedExkan kepada seller yang ada kat luar negara. Dan seller tu dia kena pergi bawa ke kedutaan Malaysia terdekat untuk sign di depan notary. Okay, notary public yang ada dekat sana. Okay, whoever yang authorized untuk witness the signature. Lepas tu baru dia hantar balik. Dengan kata lain, benda ni boleh dibuat walaupun sekiranya you punya sellernya tak ada di Malaysia, separuh satu ada di Malaysia, separuh satu ada di luar negara. Selepas yang luar dalam negara tu dah sign, you boleh hantar pergi ke luar negara untuk dapatkan signature yang lagi pihak lagi sebelah. Jadi itu sajalah sedikit perkongsian hasil dari soalan yang ditanya oleh tim.